Apa betul? Welcome to my YouTube channel AI Arisa Make Klate. Satu-satu harap ha, I love you. Ingat ke senyum me ate. Melaka ke. Lewat cita me are konan jenteku. Okay, so sekarang apa yang kau... Allah. So sekarang korang nampak apa yang kita nak buat ni. Kita nak buat order. Oden. Okay, so apa yang perlu kita ada ialah saya ada rempah oden daripada Adabi. Jadi kita buat gunting. Sama. So kita ada juga rempah Adabi. Pecah tom yam. Daripada Adabi. Oh, daripada Adabi. Pecah tom yam. Yang pertama kita taruh pecah oden lah. Pecah oden. Half of it. Sebab kita nak masuk ke lain lagi. Mula-mula kita taruh perencah oden. Lepas tu kacang-kacang. Lepas tu kita masukkan perencah tom yam. Wow. Lepas itu kita masukkan perencah tom yam. Kacang-kacang. I beli serai dengan ni. Serai dengan limau. Kena masuk tak? Kena juga. Kan I beli, you tak ingat ke? Masukkan perencah tom yam. Korang boleh masukkan perencah tom yam nempranom yang perempuan siam tu. Dia punya packaging tu putih, pink putih. Saya kena masukkan serai. Dia macam-macam nampak tom yam kan, tapi memang macam itulah. Serai, kita masukkan limau nipis dan cili padai. Tu. Kacang-kacang. Lepas tu kacang-kacang. Okey, kita masukkan sedikit susu yang low fat ni. Ini bukan nak makan oden carbonara. Bagi lemak sikit. Okey. Lepas tu yang last sekali Arisa campur juga tom yam thai. Yang ni rasanya macam sama je yang dengan tom yam thai, tapi nak campur semua, okey. Masuk jadi belakang situ. Nothing. Okey, bila dah masukkan yang ni, korang dah boleh masukkan ni crab. Ni untuk dua orang makan je. Okey, lepas tu saya masukkan yang fish cake, yang fish cake ke? Yang ada tapi cheese. Fish cake ni special. Kenapa? Sebab dia ada cheese. Memanglah nak cakap tadi lah, cheese. Lepas tu favorite Naim. Bukan. Ye. Cheese crab. Sebenarnya crab ni tak ada buat dengan crab. Crab ni hanyalah ikan. Betul. Ye ke? Apa tu kalau ikan kenapa dia tulis crab? Dia mengelirukan kita. Sebenarnya dia adalah ikan, tapi rasa dia macam crab. So kita masukkan enau kai. Ya ke? Tak tipu. Tak banyak tengok TikTok dekat ni. Okey, aku rasa jap. Tak, kita tak letak apa? Itu bukan, itu spray. Wow. Oden. The bomb. Kena pula zeppel. Mengentuk tandas. Oh dia. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan selalu minum air gas ya kawan-kawan. Sedap. Sebab dia manis. So kita nak letak garam sikit. Dah. Tak rasa mana manis dia. Gitu ke oi Klate. Suka. Sebab kawan manis dia makan ni kau kawan. Buat jadi bini. Aku tertanya, aku rasa macam tidak percaya. Apa-apa pun. Kita langkah start makan. Sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Sedap kan yang buat kan? Saya macam bila. Hmm.
Sedap guys. Dia macam cukup rasa lah sebab kita campur-campur kan. Saya rasa macam makan oden dekat Korea tapi sepandai Thailand. Hai. Ada tadi kan ada pecah Thailand sikit. Thailand? Oden kan daripada Korea. Pencahnya ada Thailand sikit. So rasa macam makan crab dekat Korea tapi sepandai Thailand. Sebab kita campur oden tu dengan paste tom yum Thailand. Wow. Yang lelok yang pedas lah. Tahan. Pedas. Cekik boleh buat mampus guys. It's kena ada cheese. Memang lah. Tidak. Basta. Apa tak? Basta. Oden kena pula air apple. Menjadi. Ini saya try fish cake cheese. Tadi dah try kan? Dah try, tak try lagi. Sekejap guys. Kena pula panas-panas. Uy. Ni, menu ni. Kalau korang pergi camping buat. Senang. Tak payah nak fikir-fikir. Orang cakap I'm heaven lah. Nature, hutan, camping, kenalah oden. Orang cakap memang gadingan. Sebelah tu, what you slice bakar? Sungai. Sebelah tu, what you slice bakar? Ada bakar-bakar pula. Kalau korang plan nak pergi glamping dekat Genting Highland, kena dengan pekena oden panas-panas. Kenapa Genting Highland? Sejuk, makan panas-panas. Kan ada glamping kat sana. Kalau korang nak pergi Cameron Highland, nak makan oden, memang best. Bawa lah perencah oden yang ada abi tu. Lepas tu bawa perencah tom yum Thai tu. Tapi kalau korang buat portion yang sikit, jangan taruh terlalu banyak dia punya perencah. Cik, tahu-tahu je. Nanti dia macam terlalu pekat sangat. Korang kena rasa dulu sebelum korang makan. Kan you tahu tak trend tu? Kenapa? Lihat pada indah. Cakap lagi lah kan? Tapi ada trend. Setiap melega mesti kena ada suami Cina. Tapi setiap melega kena ada isteri suami Jawa. Entah buat trend tu kat you. Kenapa I pula kena? You kan orang Jawa. Mana pandai I orang Jawa? Cakap Jawa sikit. Mana pandai? Cakap. I kan orang Jawa. Tak ngaku. Telur lolo lele papan. Tu boleh. Ya, saya tahu orang Jawa kalau jumpa, kita akan sihat tak dia lain. Kamu waras. Kamu waras? Iya ke kamu waras? Mati kepala tahu je. Iya tu. Masih tapi ayat dia sihat tu waras. Oh ya? Yeah. Tapi cari diorang cakap dia tak tahulah macam mana. Bos mangan. Bos mangan. Tahu? Apa tu best pangan? Tahu. Hai. Dah makan belum? Ha. Oh, sedapnya bunyi enoki. Oh, sur. Siapa yang macam saya juga bila makan sup tak kisahlah apa oden ke apa ke tom yum ke bila gigit mushroom enoki ni mesti dia macam ketagih lah. Ya. Yeah. Tadi saya suruh beli dua, tak nak beli satu dia je. Macam, macam ni ya? Gigit dia macam, macam geram. Tapi sedap. Macam tu lah. Macam nak lagi. Si baik mushroom tu bukan perempuan. Kalau you geram dekat mushroom tu tadi, memang bantai lah you. Kalau saya memang suka boleh pedas. Saya pun. Kalau cawan dia tu dah pedas. So tambah lagi cili. Dia tak pedas sangat pun cili tadi tu. Just macam ada-ada je. Dia kalau macam orang tak makan pedas, kalau dia makan perancah oden tu, bagi dia macam pedas lah. Pedas dah. Dia macam ada lah sikit pedas dia. Tapi kita orang tambah lagi cili. Bila tambah tu memang sure. Tapi tak boleh nak hidup kuah laju lah. Takut tersedak. Ayah! Kau ni! Termakan kata-kata sendiri. Si Farah. Sorry. Berair mata dah. Dia macam rimas. Tapi dalam masa sama sedap. Maksudnya bila panas campur pedas tu, dia macam
Rimas, tapi kita nak lagi, nak lagi, nak lagi, nak makan lagi. Kita sebenarnya nak beli yang macam bentuk bulat tu. Dia fish cake, bentuk bulat tapi dia cheese. Tapi tak jumpa. Tapi yang ni ada. Kali ketiga, saya menambah. Okay, saya nak makan enoki. Sedap-sedap pula tu. Saya ambil krep lagi guys. Memandangkan krep ni banyak, memang saya ambil krep lagi lah. Memang saya tak pilih ambil yang lain. Memang saya ambil krep. Memandangkan konten kita dah nak habis, kita akan tanyakan soalan. Kita akan ajukan soalan kepada orang yang di luar AI team. Nak tanya you, sheet mana yang you paling suka dalam AI team? Okay, bagi ada. Ada. Okay, I nak cakap lah. Bagi ada sheet. Sabar. Okay, I bagi list. Ada P1. Bagilah yang makan. Makan je lah. Dah bunyi. Tapi okay. Sheep dalam AI team sekarang. Sorry kalau saya tertinggal sheep tu sekarang, kerana saya tak ingat juga. Ada Samad. Samad ni Nisa dengan Makan. Ada Aira dengan Lukman. Ada Kanda dengan Rina, Karina. Una dengan Pak I. Lepas tu ada P1, Pia dengan Safwan. Ada Mimi dengan Ihin, Cumi. Ada siapa lagi lah? Tika. Finik. Ada Lakah. Ada siapa lagi lah? Faeh. Syafaeh. Syahmi dengan Faeh. Sa'im. Bukan. Sa'im bukan. Itu dah halal. Tak teruk. Okay, sheet mana dalam AI team yang you paling suka? Yang suka? Ya, tak tahu lah. Kalau I cakap online kan, nanti sheet lain marah I. Tak ada, you cakap you minat je. Bukan you nak bayar duit. Oh, ambil duit juta, ambil juta, duit tak, juta. Tak, masalahnya pun tak tahu. I minat, I rasa Karina kot. Karina kot. Baik, ulang balik. Karina. I rasa Karina kot. Okay. Kenapa you minat Karina? Sebab... Terina Rina Rina Terina Rina Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Tak, I teringat lagu je. Sebab tak sebab orang. Tak, sebab itu ada lalu dekat FIP. Sebab I ni kan Kanda. Mana Kanda rambut ni mana? Oh, semang cicak. Tak ada pun rambut semang cicak sebelah tengah. Okay, so I potong. Malah. Betul, tapi aku tu sengit sikit. Okey, ke kanan lah dia. Cicak tokek. Okey, ke kanan tu jalan yang lurus. Ah, jalan lurus. You buat jalan belok. Jalan yang sengit. Tak ada lah, sebenarnya jujur lah. Semua ship best lah. Tak, jangan gelap. Okey, senarakan ship balik. Setiap ship tu, diorang ada kelebihan masing-masing. Serius. Apa yang cerita ni? Come on lah. Cerita tak ada tandingan. Cerita makan kat rumah. Kita punya syik ni... Orang kata apa? Biasalah syik halal lah. Orang tak tengok sangat. Tak, bukan. Dia... Orang kata apa, tak boleh nak dikira lah. Okay, you cakap ship. Tapi sepanjang you ship dengan I, you tak ada pun bagi JJ dengan I. You kat AI team punya JJ, punya you bagi jak, jedak, jeduk. Tapi dekat I tak ada pun. Okay. Cuba bagi satu JJ yang bila dengar macam, baik siapa ni tu lah. Apa beza you dengan lelaki lain? Weh, no, lelaki lain. Beza air dengan lelaki lain eh. Lelaki lain tak insem, air insem. Uish, salah tu. Tapi apa? Okay, beza dengan lelaki lain. Lelaki lain, I hi bye bye. Kalau you, I hi sugar cool. Hey baby, tak teruk. Teruk.
Okay guys, sajalah konten kita pada kali ini. Kita punya order dan habis dah. Malu lah blushing kan. Blushing tapi macam tak merah pun. Okay, so ini sajalah konten kita pada kali ini. Semoga korang enjoy and boleh buat remake kita orang punya Oden. So sajalah konten kita pada kali ini. Korang jangan lupa like, subscribe, comment and share. Itu sahaja daripada baca report cantik. Love you guys. Oden Purple. Bye.